KPM. Kanda. Iya, Dinda. Apa hajatnya Kanda datang kemari? Kanda nak tanya jalan. Oh, jalan ke mana tu Kanda? Jalan ke rumah Dinda. Jalan ke rumah Dinda? Tapi kan Kanda, kalau nak masuk ke rumah Dinda ni ada peraturannya. Ada peraturan? Ada peraturan. Kalau tak nak ikut? Kalau tak nak ikut peraturan tu Kanda, alamatnya kena jual lah nanti. Tak nak ikut peraturan kena jual. Macam cerita Piramli pula. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid tingkatan 5 yang sedang menonton sekarang? Anda sedang menonton slot Mendengar Atas di Didik TV KPM. Di mana istimewanya episod kali ini kita akan belajar satu mata pelajaran yang cukup menarik iaitu sejarah dengan tajuknya Perlembagaan Persekutuan bersama-sama dengan saya, Shamira Nazir, hari ini selama satu jam. Hari ini kita ada seorang guru yang cukup berpengalaman iaitu Cikgu Muhammad Ridwan atau lebih mesra dengan panggilan The Great Teacher Ridwan. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Sihat Cikgu kan? Cukup sihat, cuma suara tak berapa nak ada. Tak berapa nak ada. Macam mana Cikgu, dah jumpa jalan nak masuk ke rumah? Tengah fikir syaratnya tu. Ada syarat dan peraturannya apa tu? Nanti kita tanya Cikgu Ridwan. Kerana tak lupa juga di studio turut serta bersama dengan kami hari ini Cikgu Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad, Petaling Jaya, Selangor. Apa khabar Cikgu Kulina? Baik, terima kasih Cikgu kerana bersama dengan kami untuk hari ini. Baiklah Cikgu Ridwan, tak lengkap kiranya kelas kita ni kalau tak ada murid-murid. Betul. Mesti kena ada murid-murid untuk mesti teman kita. Ya, dan hari ini ada 4 orang kawan baru Mira di dalam talian, anak murid Cikgu sendiri. Betul. Okey, di manakah mereka? Assalamualaikum. Hai. Wah, semuanya puteri. Okey, boleh Cikgu Ridwan perkenalkan mereka, Cikgu? Baik. Kita mulakan dengan anak murid saya yang pertama. Ni yang comel ni nama dia Nur Kristina. Minta kenalkan diri Nur Kristina. Kristina, hai. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Kristina. Salam perkenalan. Dan di sebelah dia kita ada yang ni dia punya senior sikit. Nama dia Iris Arisa. Perkenalkan diri, Iris. Hai semua, nama saya Iris Arisa binti Muhammad Syarizan. Boleh panggil saya Iris. Hai. Iris, dan dekat bawah dia tu, yang putih-putih tu nama dia Fatin. Fatin, perkenalkan diri Fatin. Hai, nama saya Fatin Nurdamia binti Muhammad Asri. Boleh panggil saya Fatin. Hai Fatin. Baiklah Cikgu. Dan yang di sebelah dia, yang ini juga yang comel-comel ni nama dia Kasih. Kasih, perkenalkan diri Kasih. Hai, assalamualaikum. Nama saya Kasih Nurul Kamilia binti Muhammad Khairul. Boleh panggil saya Kasih. Baiklah. Salam perkenalan Mira ucapkan kepada semua kawan-kawan baru Mira di dalam talian. Baiklah Cikgu, hari ini kita nak belajar tentang Perlembagaan Persekutuan. Betul. Apa yang Cikgu nak fokus dengan tajuk kita ni? Baik, dalam Perlembagaan Persekutuan ya, perkara ni penting. Kalau sebenarnya kalau murid-murid yang di rumah, mungkin boleh undur sikit ke belakang ataupun boleh rujuk di YouTube, kita telah belajar Perlembagaan Persekutuan ini 1957 punya. Yang itu merupakan yang asal iaitu Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Tapi hari ini kita bukan nak belajar yang itu, tapi kita akan belajar Persekutuan Perlembagaan Persekutuan Malaysia hari ini, negara kita hari ini. Jadi untuk kita faham itu, itu yang kita buat tadi tu. Perlembagaan itu adalah satu undang-undang dan peraturan yang mesti dipatuhi oleh penduduknya. Macam tu eh. Baik, jadi kita tengok. Ini adalah Perlembagaan Persekutuan. Baik, apa yang ada dekat sini kita tengok. Pertama kita akan belajar ini iaitu latar belakang Perlembagaan Persekutuan. Jadi mestilah ada asal usul dia, betul? Kemudian kita akan pergi kepada sejarah penggubalan Perlembagaan Persekutuan bermula daripada yang cikgu cakap tadi dalam episod yang lepas. Kita ada
Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Kemudian kita akan pergi kepada perkara yang ketiga, iaitu pindaan Perlembagaan Persekutuan, yang mana pada tahun 1957 telah ada Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957, tapi waktu itu belum ada Malaysia. Malaysia hanya wujud selepas tahun 1963. Jadi pada tahun 1963 perlembagaan tersebut dipinda bagi mencapai kesamarataan untuk semua penduduk di dalam Persekutuan Malaysia, yang mana atas penyertaan Sabah dan Sarawak ke dalam Persekutuan Malaysia. Dan yang terakhir, kita akan belajar tentang ciri utama Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Baik cikgu. Jom cikgu, kita teruskan. Kita teruskan. Baik, kalau kita tengok dalam latar belakang ni, ada beberapa perkara yang perlu murid-murid di rumah faham tentang perlembagaan. Macam yang kita tengok di awal tadi, perlembagaan itu merupakan satu peraturan dan undang-undang. Saya yakin murid-murid di rumah telah jelas bahawa dalam definisi negara berdaulat, kita ada kawasan, kita ada tanah, kita ada pemerintah dan kita ada undang-undang. Baik, sebelum tu, cikgu nak tanya dengan murid dekat atas talian ni. Sebelum adanya perlembagaan ni, ada tak undang-undang bertulis yang ada di negara kita ni? Ha, siapa nak jawab? Ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Saya. Ya, kasih. Silakan. Jawapan dia adalah Undang-Undang Negeri Melayu. Undang-Undang Negeri Melayu. Betul. Kita telah pun ada Undang-Undang Negeri Melayu sebelum ni, dan kalau kita undur lagi ke belakang, kita juga ada undang-undang, kita ada Undang-Undang Kanun Melaka, kita ada Undang-Undang Laut Melaka. Ketika awal dulu dah ada. Jadi undang-undang inilah yang dijadikan panduan untuk sesebuah negara itu berfungsi. Jadi kita tengok, sebelum kedatangan British pun memang negara kita telah diperintahkan berdasar sistem pemerintahan beraja. Apabila dikatakan ada sistem pemerintahan itu, maka sudah pasti ianya ada undang-undang tersendiri yang digunakan sebagai panduan untuk pengurusan negara tersebut. Dan latar belakangnya juga, apabila ada telah disebut sistem pemerintahan beraja, maka raja yang memerintah berdasarkan undang-undang dan peraturan yang digubal. Nampak? Balik-balik disebut undang-undang, peraturan, undang-undang, peraturan. Mesti ingat di dalam ingatan murid-murid, baik yang sedang menonton di rumah maupun yang berada di atas talian, bahawa undang-undang, peraturan itulah yang akhirnya akan dikenali sebagai perlembagaan. Baik, pada zaman British, kita dah habis zaman Raja-Raja Melayu dulu. Kemudian datangnya zaman British. Waktu zaman British, mereka mentadbir, membawa sedikit pembaruan kepada sistem pentadbiran tersebut, memperkenalkan beberapa kaedah yang baru, atau kita mungkin sebut guna istilah moden sikit, birokrasi yang wujud untuk melancarkan pentadbiran. Tapi walaupun dengan semua naik taraf tersebut, raja-raja masih diterima sebagai pemerintah yang berdaulat. Dan apabila merdeka, negara telah mewujudkan perlembagaan yang lengkap dan bercirikan kepada unsur-unsur penting sesebuah negara. Dan dalam perbincangan kita hari ini, negara yang kita maksudkan itu adalah negara kita yang tercinta, Malaysia. Baik. Tadi kita tanya tentang undang-undang sebelum British. Sekarang cikgu nak tanya pula dengan murid-murid atas talian ni. Ada tak undang-undang ketika British mentadbir negara kita? Ada tak undang-undang dia? Boleh bagi contoh? Ada ke tak? Siapa ada? Tahu? Saya tahu, saya. Ya, Fatin. Teruskan. Undang-undang Inggeris. Undang-undang Inggeris. Dia ada nama tak ke tak ada? Atau sebut undang-undang zaman Inggeris je? Dia namanya tu. Undang-undang Inggeris. Baik. Maklumatnya umum, undang-undang Inggeris. Betul lah. Waktu zaman Inggeris, undang-undang Inggeris lah. kan? Okey. Tapi mungkin kita ada jawapan yang lebih spesifik. Kita tengok nanti. Baik. Terima kasih, Fatin. Baik. Jadi apabila negara kita merdeka, kita ada undang-undang. Kita tengok. Di dalam Undang-Undang Negeri Melayu, ini yang disebutkan oleh Kasih tadi, iaitu raja sebagai pemerintah, rakyat memberikan kesetiaan, undang-undang dan sistem pemerintahan ditentukan oleh raja. Ini zaman Raja-Raja Melayu dulu. Baik, cikgu. Nampak? Dia ada Undang-Undang Negeri Melayu.
Melayu dan sebagainya. Sudah pasti termaktub ada satu aturan yang mesti dipatuhi. Yang rakyat kena buat, yang raja kena buat. Jalan ke tanggungjawab masing-masing, barulah negara kita makmur. Betul, cikgu. Yeah. Dan cikgu, tadi jawapan Fatin, kata undang-undang Inggeris itu betul, cikgu. Iya, kita boleh terima. Berapa ganjaran untuk Fatin? Nak bagi ganjaran? Baik, kita bagi dia satu bintang dulu. Sebab dia bagi jawapan yang umum. Yes, satu bintang untuk Fatin. Tanya. Tiba-tiba nampak muka Kasih berubah. Kenapa Fatin dapat bila jawab dia tak dapat eh? Kita bagi cikgu. Kita bagi. jangan risau. Okey, berapa cikgu? Kita bagi dia, yang hijau yang terang sikit tu. Sebab dia pun tadi bersinar-sinar menjawab tu kan. Untuk Kasih, tanya. Baiklah. Seterusnya kita tengok pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Tadi saya dah sebutkan bahawa ada hukum kanun Melaka, undang-undang Laut Melaka dan segala undang-undang bertulis yang diwujudkan untuk panduan pentadbiran ketika itu. Dan undang-undang bertulis di negeri Melayu ini termasuklah hukum undang-undang Pahang yang juga ada juga undang-undang di negeri Perak. Di semua negeri-negeri yang ada ini yang mempunyai kesultanannya mempunyai undang-undang je. Kalau undang-undang Johor dan undang-undang 99 Perak ni, yang ini agak popular dan diketahui oleh umum. Baik, kita tengok. Yang ni tadi undang-undang Inggeris yang Fatin sebut tadi. Ni dia. Okey, ada salah satunya adalah Charter of Justice. Merupakan undang-undang bertulis yang wujud ketika itu Okey, kemudian kita ada apa lagi? Kita ada piagam, piagam yang terpilih bersesuaian dengan kegunaan negeri-negeri Selat. Ini adalah kelompok pentadbiran awal yang diwujudkan secara sistematik di negara kita, iaitu negeri-negeri Selat sebelum diwujudkan negeri-negeri Melayu bersekutu dan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Okey, ini contoh dia. Dan tadi kita cerita tentang tanah Melayu, ini juga berkaitan dengan Sarawak dan Sabah. Baik, kita tambah satu soalan lagi. Kita dah sebut Charter of Justice, kita dah sebut undang-undang tu. Okey, siapa boleh bagi cikgu contoh isi kepada Charter of Justice atau mana-mana undang-undang yang cikgu sebutkan tadi? Siapa nak kongsikan? Contoh isi. Siapa boleh kongsikan? Ada? Ada? Tak ada? Ada. Tak tahu. Okey. Tak apa. Demo. Mereka nak cikgu terangkan dululah tu. Ya. Itu sebab tadi dia bagi pun, undang-undang Inggeris lah. Dia kata kan, undang-undang Inggeris lah. Dia kata kan, tak apa. Okey, jadi kita tengok. Di bawah undang-undang Inggeris, dia ada tiga. Iaitu Charter of Justice 1 pada 1807 mewujudkan mahkamah di Pulau Pinang. Waktu ni baru saja mereka mengambil Pulau Pinang. Kemudian Charter of Justice 2, 1826 menyatukan mahkamah di Singapura, Melaka dan Pulau Pinang. Kenapa Singapura, Melaka dan Pulau Pinang? Kerana 1824 Perjanjian London ditandatangani dan negeri-negeri Selat diwujudkan pada 1826. Jadi pentadbiran tadi telah disatukan. Kemudian Charter of Justice 3 pada 1855 mewujudkan mahkamah Singapura dan Melaka serta di Pulau Pinang. Okey, di Sarawak dan Sabah juga tidak ketinggalan dalam maklumat-maklumat yang begini. Kerana mereka juga ada pemerintahan yang berdiri kukuh dan mempunyai perlembagaan mereka sendiri. Kalau kita tengok di Sarawak, pada Ogos 1956, Perlembagaan Sarawak memberikan kuasa kepada badan membuat undang-undang iaitu Konsel Negeri, Majlis Negeri yang mempunyai 45 orang ahli dipengerusikan oleh Ketua Setiausaha. Jadi di Sarawak juga ada Majlis Tertinggi yang dipengerusikan oleh Gubernur. Di Sarawak juga pada tahun 1999 memberikan kuasa pentadbiran kepada Majlis Tertinggi. Di Sabah juga ada, iaitu Majlis Undangan dan Majlis Kerja ditubuhkan pada tahun 1950 dan ini merupakan peraturan tertinggi yang ada di dalam negeri Sabah dan Sarawak yang boleh kita jadikan sebagai perlembagaan mereka ketika itu. Ya. Baik, cikgu. Baik. Silakan, cikgu. Ya. Boleh saya tanya? Ya. Boleh. Boleh, Iris. Teruskan. Charter of Justice tu betul ke diambil daripada undang-undang yang digubal di England? Betul. Sudah pasti Charter of Justice itu adalah peraturan yang diwujudkan oleh Inggeris untuk mentadbir di negeri-negeri Selat ketika itu dan sudah pasti ianya berkiblatkan kepada undang-undang yang telah sedia ada di
British. Terbaik Iris dengan soalan kamu tu. Ha. Baik cikgu. Dan cikgu, apa kesimpulan ringkas yang kita boleh buat dalam segmen ini cikgu? Ya, untuk kesimpulannya kita tengok ya. Institusi pemerintahan beraja diteruskan apabila tanah Melayu mencapai kemerdekaan. Maksudnya raja masih ada, sampai hari ini masih lagi ada. Kita ada sultan, kita ada yang di-Pertuan Agong. Dan disesuaikan dengan konsep raja itu adalah raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Kita ada Dewan Rakyat dan kita ada Dewan Negara yang kita akan tengok sekejap lagi. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 diperkenalkan dan menjadi asas kepada perlembagaan serta asas kepada sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen yang diaplikasikan secara penuh di negara kita hari ini. Baiklah, wow, itu dia. Penjelasannya cukup jelas dan juga padat daripada Cikgu Ridwan. Macam cikgu katakan, peraturan dan juga undang-undang itulah yang kita panggil sebagai perlembagaan. Kita akan berhenti berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam slot Mendengar Atas. Jangan ke mana-mana. KPM. Baiklah, hari ini dalam mata pelajaran sejarah kita belajar dalam bab 2 dalam buku teks anda iaitu Perlembagaan Persekutuan untuk murid-murid tingkatan 5 bersama-sama dengan Cikgu Ridwan. Baik cikgu, di segmen ini apa pula perkongsian cikgu tentang Perlembagaan Persekutuan? Ha, tadi kita dah berkenalan dengan latar belakang bagaimana adanya peraturan-peraturan sebelum ini yang menjadikan panduan kepada pentadbiran, kepada kerajaan-kerajaan yang telah wujud di negara kita, yang mana sila sebelum 1963 tidak ada Malaysia, yang ada Persekutuan Tanah Melayu, yang ada negeri Sabah yang merdeka dan Sarawak yang merdeka. Jadi mereka juga ada perlembagaan mereka sendiri yang merupakan mereka punya panduan untuk mentadbir negara mereka. Untuk kali ini, okey, kita akan tengok sejarah penggubalan Perlembagaan Persekutuan. Tadi kita cerita dalam latar belakang yang berpecah-pecah. Sekarang kita nak masuk kepada apabila telah bersatu, sudah pasti tidak boleh nak guna, takkan nak guna Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu untuk Malaysia. Takkan nak guna Perlembagaan Sabah untuk Malaysia. Takkan nak guna Perlembagaan Sarawak untuk Malaysia. Kita mesti mewujudkan satu perlembagaan yang baru yang mengambil kira dan memikirkan kepentingan semua pihak di dalam negara baru yang diwujudkan pada tahun 1963 itu. Baik, kita tengok. Dalam sejarah penggubalan Perlembagaan Persekutuan, bermula dari 1877 hingga 1957, pembentukan undang-undang dalam sesebuah negara dilakukan oleh badan yang sah dalam perundangan. Saya yakin saya ada minta Fatin untuk cari maklumat ni. Fatin, boleh kongsikan maklumat ni dengan kita semua, Fatin? Silakan, Fatin. Hai semua. Pada tahun 1877, mesyuarat pertama Majlis Negeri Perak diadakan dan dipengerusikan oleh Raja Muda Yusof. Ini menjadi titik tolak kepada pembentukan undang-undang negara. Majlis Negeri Perak ini berperanan untuk menggubal undang-undang bagi Negeri Perak. Seterusnya, peranan yang sama ini dimainkan oleh semua majlis negeri di negeri Melayu yang lain. Okey, nampaknya ada sedikit gangguan teknikal. Baik cikgu, bagaimana jawapan Fatin cikgu? Jadi apa yang Fatin kongsikan adalah perlembagaan itu dimulakan oleh Negeri Perak yang bermula dengan satu mesyuarat dijalankan pada tahun 1877 membentuk Perlembagaan Negeri Perak, bukan perlembagaan negeri, satu peraturan untuk mentadbir.
Jadi dan ini diikuti oleh semua negeri-negeri yang lain terkemudiannya. Baik, cikgu. Bagaimana ganjaran untuk Fatin? Saya rasa kalau bukan kerana ada masalah tadi, maklumat dia adalah lengkap. Kita bagi dia warna pink sesuai sikit dengan dia yang putih-putih tu. Okey. Satu warna pink. Satu bintang ke cikgu? Ya. Okey, untuk kasih cikgu. Untuk Fatin. Fatin. Tahniah Fatin. Baik cikgu, silakan cikgu. Okey. Silakan cikgu. Baik, seterusnya daripada situ, bertitik tolak daripada situ, maka negeri-negeri yang lain mula membawa kepada pembentukan peraturan dan undang-undang masing-masing untuk mentadbir dan membawa kepada langkah demi langkah sehinggalah 1957. Jadi itu dia punya permulaan. Apabila sampai kepada pembentukan Malaysia, maka parlimen hari ini, parlimen merupakan badan perundangan yang berkuasa penuh membentuk undang-undang negara. Ahli parlimen berperanan meminda perlembagaan demi menegakkan kedaulatan negara. Nampak? Kalau dulu tadi perasan tak Fatin sebut mesyuarat? Mesyuarat. Di Perak dia buat mesyuarat. Jadi mesyuarat tu hari ini, mesyuarat ini dalam skala yang lebih besar sebab negara yang besar. Jadi itu sebab istilahnya parlimen. Jadi mesyuarat tu ada tak? Ada. Berjalan kat mana? Di parlimen. Hari ini. Baik, untuk seterusnya. Jadi, apabila dah ada kuasa di parlimen dengan latar belakang tadi bermula dengan mesyuarat, apabila kita dah ada parlimen, jadi kuasa itu akan terus. Jadi, parlimen tadi kita tahu kita ada wakil rakyat yang menggubal dekat sana. Jadi kita sebagai rakyat, kita buat apa? Kita perlu menghargai jasa pemimpin yang berusaha mengekalkan kedaulatan negara. Baik, itu adalah peranan kita sebagai rakyat. Itu adalah peranan kita sebagai rakyat. Dan seterusnya, digubal. Okey, nampak? Charter of Justice. Charter of Justice ini adalah satu undang-undang yang digunapakai ketika bermulanya pentadbiran negeri-negeri selat. Jadi, Charter of Justice ini diwujudkan untuk melindungi penduduk. Sementara itu, pembentukan undang-undang di negeri Melayu dimulakan oleh Majlis Negeri Perak. Baik. Seterusnya, undang-undang yang digubal oleh negeri-negeri selat, Majlis Undangan Negeri, negeri-negeri Melayu Bersekutu, Majlis Persekutuan namanya, dan negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu yang dikenali sebagai Majlis Negeri pada 1946. Kalau saya tak silaplah Syamira, saya juga ada tinggalkan homework pada murid kita untuk maklumat 1946 ni. Siapa nak kongsikan dengan kita maklumat tentang 1946? Saya, Kristina. Semangat, Kristina. Teruskan, Kristina. Okey, baiklah. Pada tahun 1946, undang-undang di NNS digubal oleh Majlis Undangan Negeri, manakala undang-undang di negeri-negeri Melayu Bersekutu, NNMB, digubal oleh Majlis Persekutuan. Sementara itu, undang-undang di negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu, NNMTB, pula digubal oleh Majlis Negeri. Baiklah. Wow, kiranya komplit, lengkap ke? Lengkap. Maksudnya maklumat yang saya berikan tadi daripada negeri selat, negeri Melayu Bersekutu, negeri Melayu Tidak Bersekutu, membentuk majlis yang kita istilahkan mesyuarat tadi itu untuk membentuk undang-undangnya. Bagus. Maksudnya mereka buat homework. Okey, kerana buat homework, berapa bintang untuk Kristina? Oleh sebab dia lengkap dan tak lag, kita bagi dia dua. Wah, dapat dua. Kita bagi dia dua. Hebat. Tanya. Baiklah. Silakan cikgu. Baik. Tadi kita dah pergi, okey. Saya nak sebut yang 1877 sebab telah dikongsikan oleh Fatin tadi. Jadi 1877 adalah permulaan dan yang secara rasmi kemudiannya adalah pada 1946 yang dibentuk di bawah negeri-negeri selat, negeri Melayu Bersekutu dan negeri Melayu Tidak Bersekutu itu tadi. Seterusnya kita tengok pada 1948, tadi 1946, sekarang 1948, Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 diwujudkan. Ini selepas kegagalan pengisytiharan Malayan Union oleh pihak British. Kita gantikan dengan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan dia mempunyai kandungan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 termasuklah pentadbiran kuasa Raja Melayu, perundangan dan kewarganegaraan. Sekejap, ada siapa-siapa nak kongsi tak 1948? Siapa yang kongsikan? Tak ada, tak ada. Saya nak kongsi. Iris nak kongsi. Teruskan Iris. Daripada maklumat yang saya dapat, Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 merupakan titik penting pembentukan sebuah persekutuan yang terdiri daripada negeri-negeri Melayu, Melaka dan Pulau Pinang.
antara kandungan yang terdapat dalam Persekutuan Tanah Melayu termasuklah pentadbiran, kuasa Raja Melayu, perundangan dan kewarganegaraan. Betul? Cikgu, betul cikgu? Ada gambar lagi tu. Ada gambar eh? Raja-Raja Melayu bersama-sama General Sir Gerard Walter Robert Templer, pesuruh jaya tinggi British di Persekutuan Tanah Melayu semasa mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-20. Okey, Iris tunjuk atas sikit. Tak nampak atas sikit gambar tu Iris. Ha. Okey, begitu. Hebatlah Iris ni sampai gambar pun ada cikgu. Gambar berapa ada bintang untuk Iris cikgu? Kalau yang jawab tak lag kita bagi 2, jawab tak lag sekali dengan gambar kita bagi 3 Syamila. Kena bagi 3. 3 eh? Kita bagi dia 3 terus. Tahniah Iris. Baik cikgu. Seterusnya cikgu. Silakan cikgu. Baik. Jadi itu adalah permulaan kepada suatu perlembagaan yang dikirakan sebagai paling lengkap untuk negara kita. Bermula dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan ini membawa kepada perlembagaan persekutuan yang seterusnya dari 1948 terus ke 1957, iaitu Persekutuan Tanah Melayu 1957. Yang mana perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 disesuaikan dengan model Westminster dari Britain dan dikuatkuasakan sejurus selepas kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Baik. Jadi untuk Persekutuan Tanah Melayu 1957, ini adalah 5 perkara yang dijadikan rujukan. Yang ini murid-murid di rumah maupun yang di atas talian mesti kena ingat. Kalau tak ingat, nanti kena jual. Hati-hati. Baik, kita tengok. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Memandangkan negara kita mempunyai asas sistem perundangan bertulis, maka hal ini banyak membantu Malaysia menggubal sebuah perlembagaan bertulis. Yang pertama, perkara terma rujukan Persekutuan Tanah Melayu 1957, iaitu kerajaan persekutuan yang kukuh mesti diwujudkan. Kedua, dalam perlembagaan tersebut mesti menjamin kedudukan Raja-Raja Melayu. Yang ketiga, menjamin kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Yang keempat, Parlimen hendaklah mengandungi 2 dewan, iaitu Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Dan yang kelima, kewarganegaraan yang sama kepada semua rakyat persekutuan. Ya, baiklah. Ingat, murid-murid. Macam Cikgu Ridwan tekankan, 5 perkara ini kena ingat. Hati-hati kalau tak ingat. Mungkin kerap ditanya dalam peperiksaan. Pasti. Jadi, ambil take note di situ. Kita akan berhenti berat seketika. Lagi sekali, Cikgu. Kita akan kembali selepas ini untuk lebih banyak lagi teknik dan juga tips yang menarik daripada Cikgu Ridwan dalam mata pelajaran sejarah untuk murid-murid tingkatan 5. Jangan ke mana-mana. KPM. Hari ini kita belajar tentang perlembagaan persekutuan dan untuk segmen ini Cikgu Ridwan akan terangkan ciri utama perlembagaan persekutuan. Katanya ada 2, iaitu tradisional dan juga moden. Macam mana tu, Cikgu Ridwan? Silakan. Memang sudah pasti ada tradisional dan ada moden sebab kita ada latar belakang kepada perlembagaan persekutuan kita. Kita dah ada perundangan bertulis sebelum ini. Kita dah ada perlembagaan yang telah digunapakai oleh kerajaan-kerajaan yang wujud di negara kita sebelum wujudnya Persekutuan Malaysia. Tapi sebelum kita pergi kepada ciri moden dan ciri tradisional, kita perlu kenal dulu dengan ciri-ciri utama perlembagaan yang digunapakai oleh negara kita hari ini. Dan dekat sini,
Ah, selalu kita dengar je kan orang kata, oh pelajar buat pembentangan dekat dalam kelas. Ah, saya yakin saya telah pun tinggalkan tugasan ini kepada murid-murid di atas talian kita. Ah, jadi hari ini kita nak dengar, kita nak tengok apakah mereka telah bersedia untuk pembentangan mereka. Mari kita tengok ciri-ciri utama perlembagaan persekutuan. Baik, kita pergi kepada ciri yang pertama. Saya yakin saya minta Kristina untuk buat maklumat berkaitan dengan yang pertama, iaitu kesultanan atau pemerintahan beraja. Kristina, boleh teruskan Kristina. Silakan Kristina. Okey, baiklah. Kesultanan atau pemerintahan beraja dan agama Islam adalah salah satu ciri tradisional. Salah satu ciri tradisional. Itu je. Cuba cerita sikit Kristina, apa dia kesultanan atau pemerintahan beraja, agama Islam tu macam mana? Boleh? Ha. Alamak. Ha. Dia minta Cikgu Ridwan yang terangkan tu maksudnya. Maksudnya kena macam itulah tu. Ha. Tapi tak apa Cikgu, ada ganjaran ke untuk Kristina Cikgu? Saya rasa kita simpan dulu ganjaran simpan tu. Dulu. Okay, sebab baik. Dia tiba-tiba dia lag. Baik, kita tengok betul memang salah satu daripada ciri awal perlembagaan yang kita gunakan hari ini iaitu kesultanan atau pemerintahan beraja dan dia tidak akan dipisahkan dengan agama Islam. Dia mesti duduk sebelah menyebelah kerana kesultanan dan sistem beraja itu sendiri adalah satu institusi yang bertanggungjawab melindungi kedudukan agama Islam. Baik, kita tengok. Sultan merupakan pemerintah berdaulat di negeri-negeri yang termaktub di dalam persekutuan yang kita panggil Malaysia. Baik, Sultan merupakan pemerintah berdaulat dan memiliki kuasa penuh di negeri masing-masing. Setelah merdeka, disesuaikan dengan konsep demokrasi berparlimen yang di-Pertuan Agong sebagai pemerintah tertinggi negara, di peringkat negeri, raja merupakan ketua negeri. Yang mana kita faham, setiap negeri ada sultan. Nah, itu maksud dia. Jadi pada masa yang sama, takkan kita nak ada sultan tertentu yang menjadi raja kepada Malaysia. Tak boleh. Jadi mereka wujudkan satu sistem penggiliran dan mewujudkan jawatan yang dipanggil Yang di-Pertua Agong dengan penggiliran semua sultan yang ada menjadi Yang di-Pertua Agong. Baik, apabila sebut dengan sultan dan institusi pemerintahnya, maka yang datang dengan dia adalah agama Islam. Di dalam peruntukan perlembagaan persekutuan, agama Islam telah ditambahkan sebagai agama rasmi persekutuan. Dan ini bukan baru hari ini, tapi daripada awal lagi memang telah meletakkan agama Islam. Daripada perlembagaan-perlembagaan kerajaan-kerajaan sebelum ini yang tradisional itu memang telah meletakkan agama Islam. Zaman British, Raja di negeri Melayu tidak perlu terima nasihat British berkaitan dengan hak kedaulatan raja, adat istiadat orang Melayu dan agama Islam. Ini memang hak yang termaktub di bawah Sultan. Selepas merdeka pun, agama Islam di negeri Melayu diletakkan di bawah kuasa raja masing-masing. Ha, dia tidak di bawah persekutuan tapi tetap hak mutlak raja masing-masing. Ha. Itu sebab kalau kita tengok, contohnya macam cuti. Cuti. Ada negeri yang ambil cuti satu Muharram, ada negeri yang tak ambil cuti dan ini tertakluk kepada negeri tersebut. Baik, kita pergi seterusnya. Ha, bahasa Melayu. Agak-agak ni mana? Tradisional ke, moden ke, mana? Siapa yang nak kongsi tentang bahasa Melayu ni? Siapa ingin kongsikan? Mari kongsikan. Saya, sir. Silakan, Iris. Teruskan, Iris. Bahasa Melayu dan kedudukan orang Melayu serta bumi putra berada dalam ciri-ciri tradisional perlembagaan persekutuan. Betul. Ha, dia juga berada dalam ciri-ciri tradisional perlembagaan persekutuan. Tepat. Ya, tepatlah. Baiklah. Berapa ganjarannya? Kita letak dia ganjaran. Kita bagi dia dua bintang kot, Iris ni. Dua bintang untuk Iris. Tahniah, Iris. Dia kena tinih tu. Dah maksimum dah dia punya kuota. Wow, dah lima bintang dah ni. Baiklah, Cikgu. Silakan, Cikgu. Baik. Jadi betul, bahasa Melayu daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi memang telah digunakan. Bahasa Melayu memang telah digunakan pada zaman itu lagi dan sampai hari ini. Kita tak jumpa lagi orang dalam alam Melayu ni tadi bercakap dengan bahasa yang lain. Apatah lagi untuk negeri-negeri di dalam tanah Melayu. Jadi bahasa Melayu menjadi lingua franca dan memainkan peranan. Dan memainkan peranan sebagai alat pengantar, bahasa pengantar di kalangan penduduknya. Kini, bahasa Melayu menjadi bahasa kebangsaan
dan bahasa rasmi di negara kita. Seterusnya, apabila dah bahasa itu bahasa Melayu, maka kedudukan orang Melayu dan Bumi Putra. Sebelum merdeka, kedudukan orang Melayu dan Bumi Putra adalah di bawah kuasa raja dan ketua pribumi. Apabila merdeka, Yang di-Pertuan Agong diberi tanggungjawab memelihara kedudukan istimewa orang Melayu Bumi Putra, Sarawak dan Sabah serta kepentingan sah kaum lain. Itu sebab dia disebut Bumi Putra. Bumi Putra itu maksudnya kaum-kaum lain yang sama dengan Melayu tapi tidak beragama Islam. Dan ada satu perkara penting yang suka untuk saya kongsikan dengan murid di rumah maupun di atas talian. Ada dua kerayatan yang digunakan di dalam perlembagaan itu yang disebut sebagai satu rakyat sultan dan satu lagi adalah rakyat persekutuan. Rakyat persekutuan adalah golongan imigran yang diterima menjadi warga negara persekutuan apabila persekutuan diwujudkan, dan rakyat sultan merupakan orang Melayu dan Bumi Putra yang telah pun mendiami tanah ini sejak dari awal di bawah kekuasaan sultan. Wow. Info tambahan cikgu eh? Info tambahan. Kalau letak dekat esei bahagian B kertas 2, markah penuh. Baik cikgu. Baik. Kita tengok seterusnya. Ini adalah ciri moden. Tadi sibuk ambil yang tu. Oh, ini ciri moden, ini ciri tradisional. Mari kita tengok apa yang ada dekat ciri moden. Siapa nak kongsikan ciri moden ni tadi? Ciri moden yang pertama. Ciri moden yang pertama. Siapa nak kongsikan? Ada? Tak ada? Ada. Mungkin Kasih ingin berkongsi? Tak dengar lagi suara Kasih ya? Ya, betul. Ada? Kalau tiada, kita nanti cikgu. Kita teruskan. Kerajaan Persekutuan. Antara perkara utama yang disebut di dalam Kerajaan Persekutuan, termasuklah mewujudkan satu sistem kerajaan persekutuan. Laporan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu menyarankan Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri diberi kuasa dalam bidang tertentu apabila Malaysia dibentuk, Sarawak dan Sabah juga diberi autonomi kepada negeri masing-masing. Sistem demokrasi berparlimen merupakan ciri kedua di bawah ciri moden Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan ciri demokrasi di Malaysia. Asas kepada demokrasi ialah pilihan raya umum yang berlaku pada tahun 1955, dan tujuan pilihan raya adalah memberi kebebasan kepada rakyat memilih wakil pemimpin yang mereka mahu. Suruhanjaya pilihan raya ditubuhkan bagi menentukan pilihan raya dijalankan dengan adil. Jadi, Suruhanjaya pilihan raya adalah satu badan yang berasingan menguruskan pilihan raya umum negara. Ciri moden yang seterusnya iaitu kewarganegaraan. Kewarganegaraan persekutuan diperkenalkan pada tahun 1948 melalui Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Sebelum itu, tidak terdapat satu kewarganegaraan yang sama bagi seluruh negara. Rakyat dikategorikan sebagai rakyat raja dan terdapat penduduk yang dapat kerakyatan British sekiranya lahir di Melaka atau Pulau Pinang. Itu sebelum itulah. Kemerdekaan Tanah Melayu dan pembentukan Malaysia melahirkan taraf kewarganegaraan yang sama kepada rakyatnya. Baik, kena tengok apa yang membezakan di antara ciri moden dan ciri tradisional tadi. Ciri moden adalah satu item yang baru dibawa masuk dengan berpandukan kepada Westminster tadi. Contohnya kewarganegaraan. Ini mereka yang mula gunakan kewarganegaraan dan dibawa ke dalam perlembagaan kita. Apa lagi tadi? Kalau kita tengok apa yang ada sebelum tu, maksudnya benda ni tidak ada. Birokrasi. Dipecahkan kepada biro yang tertentu untuk melicinkan pentadbiran. Ini juga tidak ada dalam ciri tradisional. Tetapi diaplikasikan di dalam ciri moden kepada perlembagaan negara. Baiklah cikgu. Dan kalau murid-murid dapat bezakan, dalam ciri tradisional ada empat isi di bawahnya dan dalam ciri moden ada tiga perkara atau tiga isi di bawahnya untuk murid-murid ingat lagi ya. Baik cikgu, kita akan berhenti berehat lagi sekali. Kita akan kembali selepas ini masih lagi bersama dengan cikgu Ridwan dan juga cikgu Kulina selaku cikgu jurubahasa isyarat. Jangan ke mana-mana. Thank you.
Sidik TV KPM. Baiklah, untuk Perlembagaan Persekutuan telah berlaku beberapa pindaan dari dahulu hinggalah kini. Dan sekarang, Cikgu Ridwan akan tekankan pula untuk pindaan Perlembagaan Persekutuan untuk tahun 1963 dan juga 1965. Silakan Cikgu. Betul. Ha, kalau kita tengok daripada awal, dan istilah ni murid-murid mesti biasa dengar, kronologinya. Yeah, ha, betul, secara kronologinya, kita bermula dengan peraturan-peraturan ataupun bolehlah kita sebut perlembagaan daripada awal, Undang-Undang Laut Melaka, Hukum Kanun Melaka, kemudian pergilah kepada peraturan-peraturan negeri-negeri yang ada, Perak, Terengganu, Kelantan, kemudian wujudnya satu peraturan yang diwujudkan bila datangnya British, Charter of Justice untuk pentadbiran negeri Selat, kemudian adanya pula dia punya perlembagaan negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tidak bersekutu, dan akhirnya dicadangkan Malayan Union, tak jadi, digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Pun tak cukup lengkap, dipindah lagi jadi Persekutuan Tanah Melayu 1957 untuk Tanah Melayu. Di Sabah dan Sarawak juga ada perlembagaan mereka sendiri, dan akhirnya perlu diselaraskan dengan perlembagaan gabungan yang lain membentuk Persekutuan Malaysia, yang itulah membawa kepada pindaan 1963. Baik, apa pindaan tersebut? Kita tengok. Pindaan Perlembagaan Persekutuan 1963 dan 1965. Apa yang terkandung dekat dalam tu? Perkara yang pertama, struktur Mahkamah Atasan. Apa dia Mahkamah Atasan ni? Kita tahu perlembagaan itu merupakan undang-undang tertinggi yang ada di dalam. Jadi bila ada undang-undang, pastilah ada mahkamahnya. Kita tengok apa yang ada di sana. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 menetapkan struktur Mahkamah Atasan mengikut model Mahkamah Tertinggi England yang terbahagi kepada Mahkamah Atasan dan Mahkamah Rayuan. Apabila Malaysia dibentuk, Mahkamah Atasan diwujudkan, iaitu Mahkamah Persekutuan paling tinggi. Tiga buah Mahkamah Atasan diwujudkan, Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah serta Singapura. Mahkamah Persekutuan mendengar mana-mana persoalan perlembagaan dan pertikaian antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri. Jadi kalau ada pertikaian di negeri, rasa macam tak sesuai, kita boleh bawa dia ke Mahkamah Persekutuan dan akan ditimbang tara di sana. Ini bagi memastikan semua orang mendapat hak mereka di dalam perundangan yang digunapakai. Baiklah. Itu yang pertama. Yang kedua, pembentukan Mahkamah Tinggi Borneo. Ha, ini juga satu pindaan. Sebelum ni tak ada. Sebelum adanya Persekutuan Malaysia 1963, tidak ada pembentukan Mahkamah Tinggi Borneo ni. Mahkamah Tinggi Borneo ni hanya diwujudkan apabila Persekutuan Malaysia hendak diwujudkan pada tahun 1963. Baik, mari kita tengok apa yang ada di Mahkamah Tinggi Borneo ni. Kita tengok Perlembagaan Malaysia mengekalkan kedudukan Mahkamah Tinggi Malaya, pada masa yang sama mewujudkan Mahkamah Tinggi Borneo. Mahkamah Tinggi Borneo ini berperanan menguruskan soal kehakiman di Sarawak dan Sabah. Pada tahun 1963, Jawatan Ketua Hakim Borneo diwujudkan dan berpusat di Kuching, Sarawak. Menjelang tahun 1994, nama jawatan ini diubah kepada Ketua Hakim Sarawak dan Sabah. Kenapa jadi macam ni? Pindaan ini dibuat bagi menyelaraskan perundangan di antara tanah-tanah yang merdeka bergabung membentuk Malaysia. Kita faham etnik-etnik yang ada di Sabah dan Sarawak telah pun mempunyai perundangan mereka sendiri. Mereka ada satu set aturan yang mesti dipatuhi oleh penduduk di sana dan diselenggarakan. Dan sudah pasti set peraturan ini tidak digunapakai di Tanah Melayu. Ada yang sama, ada yang berbeza. Baiklah Cikgu, seterusnya. Baik, kalau kita tengok, jadi bila keadaan dia macam tu dengan set peraturan yang berbeza, perundangan yang berbeza, kita tak boleh nak gunakan mahkamah yang sama untuk menilai ataupun menghakimi perkara-perkara dalam dua daerah yang berbeza, iaitu di Borneo dan di Tanah Melayu. Baik, untuk
Yang ketiga, jawatan yang di-Pertua Negeri. Saya yakin saya ada tinggalkan tugasan ini khusus untuk murid di atas talian yang bernama Kasih. Kasih. Saya nak dengar maklumat ni selengkapnya, Kasih. Kongsikan dengan kita, Kasih. Silakan, Kasih. Dalam kajian saya, apabila Malaysia dibentuk, Sarawak dan Sabah diketuai oleh Yang di-Pertua Negeri yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Batam menjalankan tugasnya Yang di-Pertua Negeri perlu mengikut nasihat majlis terniat Bai Sarawak dan Kabinet Negeri Bai Sarawak. Baik, dari situ datangnya jawatan Yang di-Pertua Negeri. Memang Sarawak dan Sabah dah datang dengan Yang di-Pertua Negeri. Bagaimana, Cikgu? Menarik. Maklumat tu sukar dijumpai. Jadi kita bagi dia reward, kita bagi dia 2 bintang. 2 bintang untuk Kasih. Baik, tanya Kasih. Baiklah, Cikgu. Baik. Jadi itu adalah jawatan Yang di-Pertua Negeri. Betul. Kalau murid-murid di rumah perasan, di negeri-negeri dalam Malaysia hari ini ada negeri yang mempunyai sultan. Kita ada Sultan Terengganu, kita ada Sultan Pahang, kita ada Sultan Johor. Tapi kita ada negeri-negeri yang tidak mempunyai sultan, tapi ada negeri yang ada sultan tapi tak sebut sultan. Betul. Contohnya macam Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Tapi Melaka tak ada. Tapi yang paling jelas adalah macam yang saya kongsikan tadi, Sarawak dan Sabah masih guna Yang di-Pertua Negeri hingga hari ini. Jadi apabila Malaysia dibentuk, Sarawak dan Sabah diketuai oleh Yang di-Pertua Negeri yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Dalam menjalankan tugasnya, Yang di-Pertua Negeri perlu mengikut nasihat Majlis Tertinggi bagi Sarawak dan Kabinet bagi Negeri Sabah. Sama juga. Misi mengikut penasihat mereka, bukannya maksud mereka berkuasa mutlak tidak. Baik, seterusnya kita tengok pindaannya. Itu yang asal, apa pindaan yang berlaku pada tahun 1965. Okey, itu tadi adalah ketika Malaysia nak dibentuk pada tahun 1963. Sekarang kita pergi tengok pada pindaan pada tahun 1965. Pindaan yang pertama. Kita tengok Tunku Abdul Rahman selaku Perdana Menteri Malaysia pertama membawa usul pindaan perlembagaan yang dinamakan Pindaan Singapura di Parlimen pada 7 Ogos 1965. Seterusnya, Parlimen meluluskan usul yang membolehkan Singapura keluar dari Malaysia. Inilah pindaan yang berlaku tu. Ketika itu, Singapura minta untuk keluar daripada Persekutuan Malaysia dan dibawa ke Parlimen, dibahaskan dan diluluskan. Seterusnya, langkah yang ketiga. Okey, oleh itu semua perkara yang berkaitan dengan Singapura telah dimansuhkan dalam Perlembagaan Malaysia melalui pindaan 1965. Contohnya dari segi immigration, keuangan, hubungan luar dan pertahanan. Jadi ini semua telah dimasukkan apabila keluarnya Singapura dari Malaysia. Bukan dimasukkan untuk kita, dimasukkan untuk Singapura. Ya, baiklah, Cikgu. Dan Cikgu, memandangkan kita pun sudah sampai ke penghujung kelas kita, Cikgu. Cukup jelas penjelasan Cikgu juga tentang Perlembagaan Persekutuan ini. Sedikit rumusan daripada Cikgu Ridwan. Baik, rumusan tentang Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Yang pertama, perlembagaan merupakan undang-undang tertinggi dalam sesebuah negara dan negara kita Malaysia tidak ketinggalan. Yang kedua, perlembagaan sebagai panduan yang menjelaskan kuasa dalam setiap perkara. Yang ketiga, pindaan perlembagaan Malaysia berlaku pada tahun 1963 dan 1965. Yang keempat, Malaysia merupakan negara yang sangat unik kerana mempunyai perlembagaan yang berasaskan ciri tradisional dan moden yang saling melengkapi antara satu sama lain. Yang kelima, pembentukan Malaysia 1963, pindaan perlembagaan dilakukan bagi menyesuaikan dengan Sarawak dan Sabah. Dan yang keenam, pindaan perlembagaan 1965 menyaksikan pemisahan Singapura dari Persekutuan Malaysia. Ya, baiklah. Inilah kesimpulan ringkas yang unik Malaysia ni, Cikgu. Betul. Ada perlembagaan ciri tradisional dan juga moden. Satu-satunya di dunia. Wah, hebat. Berbangga jadi rakyat Malaysia. Dan mesti. Cikgu, bagaimana penilaian keseluruhan murid untuk hari ini? Untuk penilaian murid hari ini, kita tengok, kita gunakan kaedah-kaedah. Yalah, nak disesuaikan dengan pelajar tingkatan 5, kita dah bagi mereka membuat bacaan awal dan membawa maklumat untuk
untuk diselaraskan adakah ianya tepat ataupun tidak. Dan murid kita menjalankan tugas mereka dengan sangat baik. Hmm. Mereka berjaya mendapatkan maklumat yang cikgu minta mereka cari pada minggu lepas. Wah, tanya. Tepuk sikit kawan-kawan. Senyum sikit. Ah, macam tu hebat semuanya. Dan kalau mereka ingin mengukuhkan lagi pemahaman mereka dalam tajuk ini, di manakah mereka boleh dapatkan sumbernya, cikgu? Baik. Untuk murid-murid yang berada di rumah yang sedang menonton, kalau nak dapatkan semua bahan yang cikgu guna ini dan maklumat-maklumat yang dikongsikan oleh murid-murid di atas talian, murid-murid boleh dapatkan maklumat ini di Portal Delima Sumberku. Ya, Portal Delima Sumberku. Baiklah. Sumbaku. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Ridwan atas perkongsian ilmu pada hari ini. Terima kasih juga kepada Cikgu Kulina selaku Cikgu Jurubahasa Isyarat. Jadi, ingatlah kawan-kawan, selaku rakyat Malaysia, kita haruslah sentiasa menghargai jasa-jasa pemimpin kita yang terdahulu dalam kita mengekalkan keamanan dan kesejahteraan negara kita. Terima kasih, Cikgu. Sama-sama. Baiklah, teruskan menimba ilmu di mendengar atas Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.